Lepas. Koman lah guys, rider. Rider ni koman. Koman, satin pun tak padai. Lepas. Hey. Satu. Ringan aku bro. So guys, race dah habis. Mubin tak habis-habis lagi. So, nantikan race terusnya. Gaban pakai enduro, Mubin pakai motor elektrik. Kita tengok dapat tak Mubin tinggalkan Gaban. Macam mana Gaban tinggalkan Mubin. Eh, kau jangan main jumping tau, jangan main pulas tau. Bahaya tau ni. Pakatlah. Ini aku nak malas buka. Ha. Wei, jumping tu kau jangan berani-berani tau. Ya. Yeah. Sebab dia punya jam tu pendek, dia boleh tendang. Dia boleh tendang belakang. Okay guys, race kedua, tukar motor. Yeah.
Aduh. Perlumbaan antara Gabar dengan Mubin dah selesai. Sebanyak 2 kali. Satu perlumbaan 3 kali. Dua round. Tak apa. Round pertama, round 2. Oh, round. Motor 1, motor 2. Motor 1 Gabar pakai motor elektrik, motor 2 Gabar pakai motor klasik, dan begitulah sebaliknya dengan Mubin. So, Gabar nak komen sikit tentang motor ni. Motor ni kalau ikutkan Gabar boleh tinggalkan dia awal-awal lagi. Tapi disebabkan dia bobok. Kali. Lepas tu yang keduanya, dia ni semak tau, mengganggu aku punya pemanduan. Aku ingat apa hal, aku ingat starter dia keluar, rupanya dia ni melambai, mengacau kaki. Kalau tidak dah lama boleh tinggalkan dia. Yang ketiganya, macam biasalah suspension ni memang keras gila. Terpaksa ke Alenjan, sebab nak jaga nama kena kejar jugalah. So, apakah komen Mubin tentang dua-dua perlumbaan tadi? Bismillah. Okay, komen tak ada, tapi memang champion. Dia memang champion, so saya memang tak boleh nak potong lah. Bagilah 4-5-0 pun. Memang bukan bidang, so nak lawan dengan campion ni memang susah. Daripada segi kona je, daripada segi jumping dekat situ tadi tu, saya ingat je nak break lah, tapi dia jumping je. Saya pun cuba ikut, senang. Okay, so apapun, memang campion. Memang salute, tak boleh nak follow. Okay. So, kalau ikutkan ni motocross. Motocross mana ada rule. Dia terus je. Terbang terus. So, itulah persembahan Gabar dengan Mubin. So, kita tengok tak? Kita tengok pula persembahan Petak dengan Angah. Let's go.